Pandangan mata selalu menipu, pandangan akal selalu tersalah. Pandangan nafsu selalu melulu, pandangan hati. Alami, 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 ilahi, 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 tibun nabawi, tibun nabawi. Sebuah rasa dari keinsafan dosa, langit pun terbuka, bintang bertaburan, indahnya, indahnya tawakal. Ud'uni, ud'uni astajib lakum. Penawar al-wahidah halalan tayyiban. Ya Syafi, ya Syafi, ya Syafi, anta Syafi. Ya Syafi, ya Syafi, ya Syafi, anta Syafi. Ya Ilahi, ya Ilahi. Beratalah doa di langit luas, penuh harapan hati yang ikhlas, disinari cahaya Rabbani, syifa'un linnasi. Anta Syafi, ya Ilahi, Anta Syafi, halalan tayyiban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala ahlihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, apa khabar hari ini tuan-puan, bapa ibu yang sentiasa menanti-nanti kehadiran Pak Haji pada setiap hari. Alhamdulillah, terima kasih Pak Haji ucapkan memberikan ruang waktu 1 jam sehari itu. Terima kasih besar-besar ya. Terima kasih sebesar-besarnya, kerana dalam satu hari pun ada 24 jam ya. Satu daripada 24 jam itu bagi nak dengar kuliah saja, kuliah daripada Pak Haji. Alhamdulillah, syukur ya. Terima kasih banyak-banyak. Baik, alhamdulillah hari ini ada beberapa perkara lagi yang Pak Haji nak ceritakan. Dan sebelum itu Pak Haji nak jawab dulu soalan-soalan ya, soalan-soalan yang dikemukakan ada di sini, supaya di samping Pak Haji menerangkan itu ada feedback lah, soal balas balik dan sebagainya ya. Jadi boleh hubungi kita untuk pertanyaan ini insya-Allah. Baik. Ini ada soalan yang menarik yang ditanya di sini, katanya bagaimana cara nak menggunakan HGH untuk masalah gastrik. Gastrik ni luka lah di dalam perut ya. Sesudah guna tapi jadi panas badan. Dia kata saya dah gunakan tapi panas badan, lepas tu saya stop lah. Jadi itu betul.
Alhamdulillah ya. Jadi bagaimana cara nak gunakan, dan kopi yang sesuai untuk gastrik, kopi apa? Itu soalan yang bagus sekali. Baik, yang pertama sekali, kalau kita kata gastrik, kalau lah Pak Haji selalunya pasien-pasien datang sini, dia bagi tahu dia jadi angin ya, jadi angin tu naik ke dadanya, sesak. Sesak. Seolah macam serangan jantung lah juga. Ya, biasanya pergi kadang-kadang doktor kata jantung, tapi sebenarnya bukan jantung, masalah gastrik. Ya, tapi setelah doktor cek, oh ternyata tidak ada masalah jantung. Ya, buat MRI, tengok jantung sudah. Okey, tapi kenapa jadi begitu ya? Jadi angin di dalam perutnya itu naik. Angin tu sebab apa? Gastrik. Gastrik tu sebab apa? Sebab lambat makan. Lambat makan. Dia kata saya makan cepat. Ya, kalau makan cepat, biasanya gastrik ni orang yang ada masalah bebanan fikir. Fikir sampai jadi gastrik. Jadi oleh sebab itu, maka kita cadangkan penggunaan SGH. SGH ni adalah mendatangkan hormon yang bahagia, gembira, hormon cinta, supaya beban itu boleh ditahan. Bila beban itu boleh ditahan, jus perut itu tak keluar. Bila dia tak keluar, maka dia tak jadi gastrik, tak timbul angin. Tetapi bila dia ambil kepada SGH ni, ceritanya dia makin panas. Jadi dia terpaksa stop. Jadi apa rawatan yang sebenarnya? Kalau mengikut tradisi dalam pengobatan herba, ya, herba terutama di Nusantara ini, selalunya Pak Haji akan merawat dengan menggunakan sarang kelulut. Sarang kelulut ni ada namanya Thoracea, ya, dan namanya Itama, di mana sarang kelulut ini yang dibuat di dalam tanah. Dalam tanah diambil, dan tanah itulah dia masukkan dalam jug, dalam air, dituangkan air hangat, kemudian dia minum. Sekejap saja luka di dalam perutnya itu sembuh dengan izin Allah jua. Jadi kalau lukanya sudah sembuh, jadi dia tak timbul angin lagi, dia tak jadi perih, dia tak sakit di bahagian dada ni juga. Ya, jadi itu adalah di antaranya, iaitu menggunakan sarang daripada sarang kelulut. Ataupun sarang kelulut tu selalunya kita kata lebah, ya, lebah trigona. Biasanya lebah, kita tahu lebah biasa yang ada sengatnya. Ini lebah yang tidak ada sengat. Baik, Masya Allah. Sebenarnya sarang kelulut ini, sarang apa kita panggil lebah trigona ini, sebenarnya apa? Apa? Tentu kita nak tanya, nak kaji. Jadi antaranya kalau kita perhatikan betul-betul, dia mempunyai satu damar, yakni seperti berkilat minyak dekat situ, macam resin tu. Tu dia punya keadaannya. Apa tu? Dia adalah propolis. Rupanya untuk merawat luka-luka dalam perut ni ialah menggunakan propolis. Jadi kalau orang gastrik, adakan propolis. Beli saja propolis yang ada jual di mana-mana juga. Kalau kita tak mau propolis, belikan saja madu kelulut ataupun madu yang kita panggil royal enzyme. Pak Haji namakan royal enzyme. Royal, dia ada banyak kategorinya, daripada manis sampai ke masam, sampai ke asam. Begitu. Jadi bila kita masukkan dia, royal enzyme itu, kita masukkan ke dalam gelas, dituangkan air hangat supaya keluar daripada propolis tersebut. Jadi kita minum. Bila kita minum itu, dia menutup luka tersebut. Ataupun kita beli saja propolis kita, tetes ke dalam air itu, minum selalu, insya-Allah sembuh. Ya, jadi kalau orang ada tokak lambung, ada luka di bahagian perut ini, maka dia kena menggunakan daripada dia kena gunakan propolis. Itu dia punya ubat untuk lukanya. Kalau kat Malaysia ni Pak Haji ada satu lagi produk, namanya apa dia? Minyak penawar rimba. Ni ada kat depan ni. Ni minyak penawar rimba. Ini tetes dalam air, minum. Juga menghilangkan mah. Baik, kalau tidak ada minyak penawar rimba, ada minyak bubuk saja, MPH saja, boleh tak boleh? Boleh. Dia akan menghilangkan perih, luka, dan mengelakkan daripada jadinya angin. Kalau angin itu
Kita datang ke bahagian dada ni rasa macam nak mati, rasa dah sampai masanya dah. Begitu. Sebab apa? Sebab angin daripada perutnya itu. Dada ni kencang, cepat. Bukan itu saja, sakit kat kepala ini pun rasa keluar keringat dingin. Bagaimana orang tak menyangka kata ini masalah jantung kerana keluar keringat dingin, tapi sebenarnya bukan jantung, bukan jantung. Jadi kalau begitu, kalau kita untuk long term, untuk pengobatan yang agak sedikit panjang, menggunakan 7 angin plus dengan kapsul radik. Itu ada dalam buku tulisan Pak Haji Jawi Med Herb, ada 7 angin plus juga dengan kapsul radik. Masya Allah, itu sangat-sangat baik untuk menutup luka tersebut. Dan ada yang mempengaruhi perasaan. Yang ni kalau belajar Pak Haji sebutkan, angin itu ada 3. Pertama, angin sendi. Kedua, angin segah. Yang ketiga, angin darah. Jadi bermula daripada angin segah ya, dia naik menyesakkan, dia jadi angin sendi, sakit di sendi-sendi. Ya, kemudian lepas sakit di sendi-sendi, dia jadi angin darah. Angin darah tu mengganggu perasaan. Dia fikir nak mati saja. Dia fikir hidup aku ni Pak Haji sudah tidak ada siapa lagi, aku nak lihat gelap saja. Dia fikir begitu. Itu masalah kesihatan, masalah angin. Ya, angin. Angin tu apa? Pencernaan. Kerana dia selalu delay makan. Makan lewat-lewat, lambat-lambat. Banyak fikir. Kita ini jangan banyak fikir sangat, tapi kena banyak tawakal. Banyak fikir itu kadang-kadang mendatangkan penyakit, tetapi banyak tawakal itu mendatangkan kebahagiaan. Kalau sudah besok begini, jangan fikir begitu. Kita tak tahu lagi apa akan berlaku besok. Kemungkinan besok lebih baik pada hari ini. Ya, nasib yang kita kata nasib malang itu sebenarnya bukan nasib malang, tetapi dia adalah merupakan satu peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Malangnya bila kita sudah masuk ke dalam alam kubur, sudah tak dapat lagi berbuat apa-apa. Jadi oleh sebab itu bangun, bangkit, jangan tinggal lagi hidup kita ni dalam keadaan tak ada semangat, putus asa, keputusasaan. Jadilah sedikit orang yang memberikan semangat pada diri kita sendiri. Itu yang pertama, nasihat Pak Haji lah, masya-Allah ya. Baik, soalan yang seterusnya. Jadi jawapan yang pertama, kalau guna SGH itu, tujuan yang Pak Haji kata SGH itu kerana dia nak tahan beban ya, daripada otaknya jangan jadi susah. Jadi gastrik akan sembuh, luka juga akan sembuh. Tapi kalau rasa panas, ya kita hentikan dulu, ambil saja propolis atau ambil juga daripada royal enzyme. Masya Allah. Jadi soalan yang kedua, kopi yang sesuai untuk gastrik. Ini penting sekali ni bagi orang yang minum kopi ya. Pak Haji nak jelaskan juga. Kopi dekat Malaysia ini ada namanya Black Radic. Kopi tu bukan semua orang boleh minum. Memang sedap, super. Dia sama seperti kopi Starbucks, kopi-kopi yang di peringkat premium, peringkat yang paling istimewa, paling sedap. Misalnya macam ni. Tetapi nak buat kopi ini jadi sedap, kita kena gunakan kopi yang disebut sebagai Arabica. Kalau buat Robusta tak sedap, tetapi jadi ubat, nak timbul aromanya itu. Maka di sini dibuat daripada, dia panggil kopi daripada Arabica. Mereka yang tak ada gastrik boleh minum. Macam Pak Haji boleh minum ini sebab Pak Haji tidak ada gastrik. Tapi bagi mereka yang ada gastrik tak boleh minum ini. Dia kena minum kopi merah biasa. Ni kopi ni. Kopi ni gunakan apa? Kopi ini menggunakan Robusta. Robusta itu dia tidak mempunyai asid yang tinggi. Jadi perut kita tak perih, tak jadi gastrik. Masya Allah ya. Jadi ditambah lagi 7 herba. Jadi ada kopi kita, kalau di Indonesia ada Radikku, alhamdulillah boleh guna. Kopi Black Radic Indonesia sama dengan kopi merah kita ini. Ya. Namanya Black Radic. Tapi di Indonesia, kalau di sini kopi merah macam ni.
Kalau kopi Black Radik Malaysia ni tidak ada di Indonesia, tidak ada. Sebab ini adalah harga premium. Harganya saja RM50 untuk 20 sachet. Mahal ni sebagainya. Dan kita gunakan kopi daripada Arabica. Jadi oleh sebab itu maka tak boleh ambil bagi orang ada gastrik. Jadi kalau konsep kita nak rawat orang ada gastrik, gunakanlah kopi Black Radik Palembang Indonesia atau kopi Radikku, alhamdulillah, insya-Allah, atau kopi Radik Merah Malaysia. Boleh faham ya, jelas kan? Jadi itulah dia kopi yang sesuai untuk gastrik. Kalau yang lain kalau ada gastrik, ada masalah perih di perut ini, kadang-kadang jantung dia kuat sekali. Sebab apa? Sebab itu menunjukkan ada gastrik lah. Kalau gastrik terjadi, kan anginnya naik ke atas dan dia terjadi jantung tu kuat. Ada orang tak boleh minum kopi pun, kalau minum tidak pengsan. Tetapi kalau kopi kita boleh minum sebab kita guna Arabica plus dengan 7 herba. 7 herba itu menjadi perendam kepada permasalahan kopi. Masya Allah, ya. Itulah di antaranya kelebihan yang ada pada kita. Untuk soalan yang kedua, boleh Pak Haji baca di sini ya. Produk untuk saraf, masalah saraf, diabetes, darah tinggi, kolesterol, dan bagaimana nak meningkatkan imuniti. Ini soalan dia cukup baik ni. Sebenarnya ini ada hubungan. Orang yang ada masalah kencing manis, diabetes, ada masalah saraf. Dan orang yang ada darah tinggi, orang ada kencing manis, ada darah tinggi. Dah ada 3 dah tu. Dan kemudian kolesterolnya juga tinggi. Masya Allah ya. Jadi oleh sebab itu, darah tinggi, kencing manis, saraf, kolesterol, dah. Itu di antaranya yang pertama. Kemudian ditanya bagaimana nak meningkat imuniti. Maksudnya bagaimana nak supaya badan kita sentiasa sihat. Okey, dengar betul-betul di sini. Salah satunya kita merawat kolesterol itu dan juga menyebabkan masalah saraf, iaitu dengan mengambil minyak zaitun Palestin. Zaitun Palestin. Bila kita mengambil minyak zaitun Palestin ni, kena dosis sebetul. 2 sudu besar di Malaysia ya, 2 sudu besar. Kalau di Indonesia 2 sendok besar pada waktu malam, dan pada waktu pagi besok juga 2 sudu besar. Minum, kemudian minum dengan air hangat. Selepas 1 bulan, maka masalah saraf, sakit, kebas, kesemutan di hujung-hujung jari ini dah pun berkurang dan ada yang hilang terus. Kalau masih ada lagi, diteruskan lagi. Baik, itu yang pertama. Bagaimana kalau dia sudah ada darah tinggi? Darah tinggi juga tercover dengan minyak zaitun. Kolesterol juga tercover dengan minyak zaitun. Saraf juga tercover dengan minyak zaitun. Tetapi bagaimana kalau penyakit itu komplikasi, darah tinggi, kolesterol dan ada kencing manis? Ini dengar betul-betul ni. Dah sebut tentang kencing manis ini, dia kena resep dia betul. Jadi kita telah memberikan pengobatan di sini dengan pelbagai cara. Yang pertama, kita boleh gunakan Radik Diet. Radik Diet itu mempunyai stevia. Ada pelarut stevia. Masuk ke dalam air, minum. Supaya tubuh badan kita tidak dipenuhi dengan gula. Stevia. Gula stevia. Manisnya 70 kali lipat. Ganda daripada gula biasa. Tapi menurunkan gula. Bagaimana pula konsepnya? Konsepnya, sesuatu penyakit itu, simptomnya apa, kita ubatkan dengan simptom obat penawar yang ada. Misalnya, gula diubat dengan gula. Ya, garam diubatkan dengan garam. Misalnya, tulang, rawat tulang, mata, diubat dengan mata. Jadi oleh sebab itu, maka ada satu konsep dia. Yang ni nanti kita akan pelajari sedikit demi sedikit. Cuma apa yang Pak Haji nak sebutkan dekat sini, bahawa untuk masalah kencing manis ini, dia mesti menggunakan sesuatu yang berwarna hitam. Ini asas. Ini key kepada pengobatan.
Apa yang warna hitam ni? Habbatus sauda. Kencing manis ini obat yang terhujung sekali ataupun ubat yang terangkat teratas sekali ialah habbatus sauda. Jadi selalunya Pak Haji bagi habbatus sauda. Apa tu? Bagi minyak habbatus sauda. Ada ni minyak habbatus sauda ni. Ini bagi minyak habbatus sauda. Ambil satu sudu kecil atau satu seduk kecil waktu malam dan siang, satu yang kecil saja. Cukup untuk 2 kali pengambilan ni. Okey, sesudah kita ambil ini, maka kita gabungkan dengan herba. Sebab habbatus sauda ni bukan tempat kita ya. Bukan tempat kita. Tetapi kita gabungkan dengan elemen-elemen pengobatan yang lain. Yang pertama, ingat tak bahawa masalah kencing manis ni bukan masalah kerana insulin saja, tetapi dia kehilangan albumin. Albumin sama juga ginjal. Jadi albumin dia kena ambil. Apa tu albumin? Dia perlu ambil daripada kapsul haruan. Kalau di Indonesia pun ada kapsul haruan ya. Ada, boleh hubungi dengan Pak Asrul nanti. Dan di Malaysia juga ada kapsul haruan. Jadi betul dah habbatus sauda sebab dia ada kromium. Krom plus dengan albumin. Bila krom plus dengan albumin, maka dia jadi obat ni. Maka satu elemen lagi yang Pak Haji gunakan ialah mengambil daripada pokok jiring, jengkol, jiringga. Pokok jengkol ni pokok besarlah pokok jengkol tu. Tetapi dalam kajian didapati bahawa dia mengandungi beta sitosterol dan stigmasterol. Jadi bila digabungkan di antara kromium plus dengan albumin daripada ikan gabus, digabungkan lagi dengan beta sitosterol dan stigmasterol, dia back to normal, kencing manis. Elok balik. Kecuali kalau dia ada masalah ginjal. Kalau dia ada masalah ginjal, maka ada satu produk Pak Haji yang dikenali sebagai RO+. Ya, di mana RO+ ini dia adalah merupakan untuk mencuci ginjal. Kalau dulu orang panggil dia minuman embun dingin. Kali ini sudah tersedia dalam botol yang cantik ya. Tak perlu susah, minum terus saja. Ini untuk masalah ginjal. Sebab apa? Menjadi satu kerisauan kepada Pak Haji melihat bahawa betapa ramainya orang yang terpaksa guna mesin hemodialisis. Seolah-olah itu adalah satu SOP atau satu konspirasi. Kalau SOP itu maksudnya sudah tidak ada jalan lain lagi Pak Haji. Kalau sudah kadar kreatininnya tinggi, kidney failure, ya, berlaku tidak berfungsi atau disebut sebagai bocornya di kidney, di ginjal, maka sudah tidak ada apa lagi yang boleh kita rawat melainkan harus menggunakan mesin hemodialisis. Benarkah kenyataan itu? Jadi bagi seorang perawat macam Pak Haji ni yang terbiasa dengan herba, yang bagi orang pada herba, yang melihat sendiri daripada tahap kesihatan ayah Pak Haji dulu yang terpaksa guna mesin hemodialisis juga, akhirnya tak perlu guna. Jadi oleh sebab itu mereka yang sudah dikatakan parah, yang ginjalnya hanya ada 10% saja lagi, cuba datang ke sini. Ambil RO+, di mana dalam bentuk air, campur saja di dalam gelas, campur air biasa, minum. Bersih ginjalnya. Macam mana nak tahu ginjal tu bersih, elok, sihat? Dia sudah hilang letih, lemah, lesu, longlai, loyo. Kalau kita ngantuk saja, itu letih, lemah, itu menandakan ginjal kita lemah. Jadi begitulah juga. Jadi oleh sebab itu maka bagi pesakit-pesakit kencing manis ini dia hanya perlu 3 saja. Yang pertama, dia gunakan minyak habbatus sauda. Yang kedua, dia gunakan plantisol. Yang ketiga, dia gunakan haruan. Apa bahannya? Habbatus sauda, kromium. Haruan itu, ikan gabus itu menggunakan albumin. Plantisol, yang kita gunakan plantisol itu,
dia menggunakan apa? Dia adalah beta sitosterol dan stigmasterol daripada pokok jering. Sebenarnya Pak Haji tak guna pokok jering. Itu harus dipahami betul-betul tu. Ya, Pak Haji tak guna pokok jering itu secara terus, tetapi Pak Haji ambil ekstrak pokok jering. Apa makna ekstrak pokok jering ni? Ekstrak lah, ambil daripada beta sitosterol dan stigmasterol di dalamnya, dan Pak Haji tak guna ekstrak alkohol. Ingat, kita tak suka produk kita ini menggunakan ekstrak alkohol. Jadi kalau Pak Haji tak guna ekstrak alkohol, Pak Haji gunakan ekstrak apa? Pak Haji gunakan ekstrak daun. Ekstrak daun. Macam mana ekstrak daun? Jadi ada pokok benalu di atas pokok jering. Jadi pokok benalu tu mengekstrak, mengambil makanan-makanan dan obat-obat disimpan di dalam daunnya. Daripada asal daun itu berwarna hijau, tiba-tiba menjadi berwarna kuning, kekuningan. Maka pada ketika itu sudah capai kematangan, kita ambil daun, kita olah menjadi produk namanya plantisol. Jadi yang menghimpunnya apa? Yang menghimpunnya ialah benalu. Pernah kita dengar benalu teh, benalu kopi? Benalu teh di mana? Di Bandung, di Bogor. Benalu kopi di mana? Di Aceh, di Sumatera, Padang Sidimpuan. Jadi oleh sebab itu, benalu ini dia mengambil apa yang ada di dalam tanaman yang dihinggapinya. Perumahnya itu, apa dia? Kalau dia duduk dekat pokok kopi, dia ambil kopi. Kalau duduk dekat teh, dia ambil teh. Kalau teh itu sebagai anti-kanser, kopi sebagai anti-kanser, maka benalu itu jadi benalu anti-kanser. Itu adalah di antaranya. Masya Allah, Masya Allah. Baik. Jadi itu adalah produk untuk saraf. Macam mana pula kalau ada semua? Saraf, ada kencing manis, ada juga darah tinggi, ada dia punya kolesterol. Jadi itu yang Pak Haji sebutkan. Kita gunakan HGH plus dengan herba-herba, minyak zaitun, sekali minyak habatus sauda, sekali kita gunakan plantisol, dan sekali juga kita gunakan haruan. Jangan lupa haruan itu kerana dia adalah albumin, iaitu di antaranya. Jadi insya-Allah, bagaimana nak meningkatkan antibody? Dengan otomatisnya antibody kita akan jadi semakin baik. Cuba kita lihat. Ini filosofi ya, filosofi. Sama ada filosofi ini boleh diterima, boleh juga kita tolak. Selalunya Pak Haji kan sebut ni, obat-obatan kimia ini masa kecil jadi kawan, bila besar jadi lawan. Apa artinya? Artinya kalaulah waktu kita sakit sikit-sikit kita ambil ubat kimia, alhamdulillah jadi kawan. Tapi kalau sudah sejumlah sekantung ubat kimia yang kita makan pada setiap hari, dia sudah tidak jadi kawan, dia jadi lawan. Kerana setiap satu kapsul ataupun painkiller ataupun tablet itu daripada kimia pasti mendatangkan kesan sampingannya. Itu side effect daripada pengambilan tersebut. Masya Allah, banyak sekali Pak Haji merawat mereka di sini yang datang membawa banyak sekantung daripada ubat kimia. Dia kata, bagaimana saya nak memberhentikan daripada menggunakan ubat kimia sekantung ini? Maka Pak Haji tanya balik soalan kepadanya, boleh tak untuk sanggup dalam masa 1-2 bulan menerima kesan sakitnya bila kita mengambil herba untuk detoksifikasi kimia yang telah menyembunyikan sakit kita itu. Sebenarnya badan kita sakit, tapi kita tak sakit sebab dia gunakan kimia untuk menutup kesakitan tersebut. Painkiller sampai morfin digunakan. Kalau dia kata saya sanggup Pak Haji, ya, kalau sanggup insya-Allah kita bagi herba. Bila kita bagi herba, dia detox, dia mula sakit sedih-sedih, ya, dulu dia tak sakit, dia sakit, dia akan jadi reverse balik kepada simptom yang dulu yang dia pernah ada. Kalau dulu dia pernah ada flu, dia batuk pilek, dia jadi lemah, lesu, tiba-tiba dia makan ubat tu, dia jadi semua hilang, semua simptom-simptom tersebut. Maka bila ambil herba, dia bongkarkan kembali, dia muncul semula.
Jadi macam orang patah jugalah. Kalau orang patah, tangan sudah elok dah patah, tapi bila minum air kelapa, dia sakit semula tempat patah tersebut. Kenapa? Dia bongkar semula. Bongkar semula itu disebut mengulangi sejarah lama. Penyakit ada sejarah? Ya, ada sejarah. Orang tu jatuh ketika kecil, tak terasa sakitnya. Bila dah besar, baru terasa sakit. Itu sejarah lama. Jadi sebab itu ketika kita melihat pasien itu, kita juga kena lihat apa dia bagasi sejarah hidupnya itu. Itu sangat-sangat penting. Masya Allah. Sebab itu perawat yang baik, dia seorang ahli psikologi. Ahli psikologi ini ialah dia dapat memahami apa yang sebenarnya yang ditanggung oleh pasien yang ada di depannya. Bukan memahami daripada cerita dan keluhan seperti bungkah es. Satu bahagian kecil saja yang nampak di atas permukaan air, tapi bongkah yang besar duduk di dalam air tersebut yang tak dapat dilihat. Jadi oleh sebab itu kita bisa untuk faham. Tengok, kita faham, kita mengerti, kita dengar keluhan-keluhan yang diberikan olehnya itu untuk meraihkan supaya dia berbesar hati kerana ada orang yang sanggup mendengar permasalahannya. Tetapi kita sadar bahawa itu bukanlah cerita yang sebenarnya yang menyebabkan dia menjadi masalah. Cerita sebenarnya ialah bagasi sejarah yang dibawa olehnya. Masya Allah. Sama juga kita membuka pesantren. Yang ni Pak Haji nak pesan ni kepada mereka-mereka yang mengendalikan pesantren HPAC di Yogyakarta. Alhamdulillah kita sudah mula menerima kemasukan dah. Hari ni Pak Haji dihantar ada dah 50 orang yang sudah berada di pesantren kita. Dan semua jumlahnya ialah seramai 500 orang lebih. Alhamdulillah, terima kasih kepada ibu, bapa yang menghantar dan memberi kepercayaan kepada Pak Haji untuk membuat pesantren tersebut. Masya Allah, dia adalah wang kita bersama. Setiap pembelian itu adalah kembali kepada pesantren. Di Indonesia, Pak Haji memberikan keseluruhan 100% yang dibelanjakan oleh anggota-anggota kita di seluruh Indonesia dikembalikan kepada pesantren. Ya, dan Pak Haji tak bawa pulang wang. Itu komitmen. Itu di antaranya. Baik, yang kedua yang Pak Haji nak sebutkan kat sini, ketika anak-anak santri itu datang ke tempat kita, mereka dulu pernah mengambil miras, minuman keras. Mereka dulu pencandu narkoba, ada juga. Mereka dulu anak-anak liar yang datang entah daripada mana. Ketika mereka datang di tempat kita di pesantren itu, tempat itu seperti orang buat karantina COVID-19. Jadi ditimbul kegelisahan. Masya Allah, Masya Allah. Pak Haji tak pernah lihat lagi situasi itu, tetapi berlaku. Apa tu? Anak-anak kadang-kadangnya dia rasa selesa nak tidur di bawah pokok salak. Dia tidur di bawah pokok salak dengan tenangnya. Dengan kasurnya dibawa tidur di bawah pokok salak. Masya Allah. Itu masih lagi boleh tenang. Ada yang bisa tidur di atas bumbung rumah. Masya Allah, anak-anakku. Tetapi insya-Allah Pak Haji yakin bahawa anak yang tidur dalam kebun salak, yang tidur di atas bumbung rumah itulah insya-Allah akan jadi pejuang produk halal bersama dengan Pak Haji. Insya-Allah masanya akan tiba. Okey, kita berhenti sebentar untuk berikan ruangan pada iklan. Silakan.
Alhamdulillah, syukur ya. Hari ni nampaknya Pak Haji jawab soalan sajalah. Tapi jawab soalan itu sebenarnya lebih interaktif ya. Lebih ada dua hala. Jadi kalau bapa ibu tanya soalan, silakan tanya, nanti di-pray-kan Pak Haji akan jawab satu persatu. Jadi sebelum menjawab soalan-soalan lagi, ada banyak, ada 5 soalan. Ini baru jawab soalan yang kedua. Ada 3 soalan lagi. Pak Haji nak cerita ada satu lagi penemuan dahsyat. Dahsyat ni sejauh mana dahsyat ni. Nama produk ni MMP. Kalau Indonesia MMP lah. MMP ni maksudnya ialah Million Minerals Plus. Di dalam dia ada million minerals. Maksudnya mineral yang banyak million. Itu dia antaranya. Hanya 30 ml saja, harganya 1 juta rupiah. 1 juta rupiah, 300 ringgit tak sampai lah, tapi hampir 1 juta. Adakah orang Pak Haji nak beli produk 1 juta? Dengar dulu, dengar dulu ya. Produk ini untuk apa? Yang pertama, untuk mengembalikan ingatan. Untuk orang yang pikun, orang yang nyanyok, orang yang lupa, ibu-ibu kita yang dah lupa semuanya. Lupa makan, lupa anak, lupa cucu. Biasalah, cucu tu panjang. Kalau cicit lagi lupa, itu panjang, tak mengapa. Lupa Al-Quran, lupa semua itu, lupa. Fikiran itu jadi lupa. Kemudian dia jadi lemah, pergerakannya makin kaku. Sudah tak seperti dulu lagi. Nampak dia begitu agresif, jalannya begitu, dia jadi pelupa dan akhirnya tulang-tulang dia itu menjadi kering. Mungkin kita katakan ketiadaan kolagen. Jadi oleh sebab itu, kalau berlaku begitu, bagaimana ubat yang kita nak bagikan? Inilah dia ubatnya, ubat untuk otak mengingat kembali. Dia akan ingat balik. Ambil satu senduk kecil saja yang kita gunakan untuk test madu lebah tu, yang kecil saja, sudu dia tu, atau senduk itu. Ambil dia, masukkan ke dalam air hangat, aduk dia sikit saja, kemudian masukkan susu kambing. Kalau ada, kalau tak ada susu kambing, tidak mengapa, terus minum pada waktu malam dan pada waktu pagi. Lihat nanti, ibu ayah kita itu akan lebih gembira, lebih bahagia, dan dia itu boleh bergerak, ingatan dia semakin kuat. Dia tidak mengambil masa yang lama untuk berfikir. Kalau dia ambil masa yang lama untuk berfikir, dia akan banyak pilih diam saja. Ya, dia dalam dunianya. Sebab apa? Sebab dia lambat berfikir. Dia lupa sudah cerita-cerita yang lepas. Lupa tentang kenangan manis sama dengan anak-anak. Dia lupa, duduk sendiri-sendiri saja. Duduk atas kerusi itu daripada pagi sampai ke petang. Baik, pertanyaannya, sayang tak dengan ibu ayah kita ni? Cinta tak dengan ibu ayah kita yang melahirkan kita, yang menjaga kita waktu kecil, yang marah kita tapi kita tak marah pada ibu bapa kita, yang marah kadang-kadangnya ya merajuk dengan kita juga. Kita pun kadang-kadang tidaklah baik sangat. Kalau Pak Haji dulu, ibu Masya Allah, straight forward. Straight macam ni. Kalau suruh buat kerja, kena buat sekarang juga, tak boleh tangguh. Jadi perangai itu, karakter suruh buat kerja tu, tu Pak Haji lah pula. Dulu kita kata, kenapa ni suruh hari ni nak buat sekarang juga? Tak boleh ya? Jadi karakter tu kita pun dah tak boleh tunggu dah. Suruh hari ni saja, hantarkan produk-produk, semua staff kena hantar hari ni. Kalau hantar esok, hari esok dah marah dah. Sebab esok untuk hari yang kedua, tindakan yang kedua. Jadi itu adalah di antaranya. Jadi fikiran-fikiran ini, ibu kita ni bila dia makin lama, makin tua, dia makin lupa. Kadang-kadang kita bagi dia makan, dah makan, tiba-tiba datanglah saudara kita daripada jauh. Saudara kita tak pernah duduk dengan kita, dia duduk entah di mana sebagainya. Tiba-tiba dia datang itu. Ini ibu ayah kita kata, aku tak makan lagi pada pagi, jam sudah 4 petang. Saudara kita marah, kenapa kamu tak boleh makan ayah ni? Misalnya,
Tu dah pukul 4 sudah tak boleh makan daripada awal pagi tadi. Kita pun menangislah, mengalir air mata. Kenapa? Kerana kita dah bagi makan tapi ayah kita, ibu kita terlupa. Tapi bukan kita nak marah ibu ayah kita, tak boleh marah. Tetapi hati kita itu terlupa, hati kita itu mengingatkan bagaimana ibu ayah kita dulunya yang sentiasa, terima kasih nak, inilah makanan yang diberikan, terima kasih. Ibu ayah pula ucap terima kasih pula. Patut kita yang ucapkan terima kasih ibu ayah yang memberikan saya, yang menyiapkan, yang mencari rezeki dengan izin Allah, saya jadi sesusuk tubuh badan manusia seperti hari ini. Patutnya kita sebut begitu. Hari ini dia sudah lupa. Dia lupa. Itu di antaranya. Apa tak lagi kalau orang tu ada sakit. Sakit tu melupakan dia. Bukan sebab dia nak lupa, tapi sakit. Dia ada kencing manis, dia cepat lupa. Dia ada stroke, lagi cepat lupa. Dia ada penyakit hipertensi, lagi cepat lupa. Kalau dia tak ada sakit, insya-Allah bisa bertahan, boleh bertahan. Tapi kalau dia ada sakit, dia akan cepat lupa. Macam mana bagi mereka yang ada ibu-ibu yang sudah 75 tahun, 80 tahun, 85 tahun tapi masih ingat? Bahagia kan? Bahagia. Yang itu tidak perlulah beli ini mineral ini. Yang nak beli MMP ini hanyalah orang yang ada masalah ibunya. Beli ini saja, hadiahkan sesuatu yang mahal untuk ibu dan ayah kita. Hari ini harganya 1 juta rupiah. Tetapi Pak Haji offer dengan harga separuh, 50% dari RM150 sahaja. Kurang lebih RM450,000 untuk ibu ayah kita. Ibu ayah kita harga itukah? Untuk nak berikan ibu ayah kita ingat kembali itu, harga itukah? Tidak kan? Harganya tidak ada harga. Ibu ayah kita wali-wali yang tidak ada nama, yang tidak ada gelar, tetapi dia adalah wali-wali bagi diri kita. Kebahagiaan kita melakukan apa saja untuk ibu dan ayah. Kalau dulu ibu ayah tak makan, tak minum kerana nak cari wang untuk kita, kita juga melakukan demikian. Banyak kisah-kisah. Pak Haji tinggal di Yan ini menyaksikan banyak kisah-kisah tragis yang nanti Pak Haji akan cuba memuatkan di dalam bentuk tulisan. Bagaimana pengorbanan ibu dan ayah kepada anak-anak mereka. Masya Allah. Ya, banyak ceritanya, banyak cerita-ceritanya. Menarik sekali. Jadi betul lah Pak Haji ni nak jadi orang tua di kaki gunung. Sebuah novel orang tua di kaki gunung. Dia cerita ada. Okey, jadi oleh sebab tu kalau siapa yang nak, silakan segera, pun tidak ada apa masalah. Sikit saja, ini lama gunanya ini. Boleh guna sampai 2-3 bulan ni kita gunakan. Masya Allah. Baik, kita pergi lagi terus kepada soalan yang seterusnya. Kenapa kebas-kebas, kebas ni kesemutan dan sengal-sengal urat saraf, terutama waktu bekerja, sengal bahu dan sendi. Ni dengar betul-betul sini. Pak nak cerita kenapa bila sudah ada masalah kencing manis, sudah ada masalah darah tinggi, maka dia ganggu saraf. Ni pertama sekali dia tegang di bahagian tengkuk ni. Darah tinggi, tegang di bahagian tengkuk ni, urat ni sampai ke bahu ni. Bahu ni sakit. Sakit, tegang. Sebab tu kita kena buat exercise. 1 2 3 4 5, buat sampai 100 kali macam tu. Macam menarik besi. Begitu. Sebab apa? Nak hilangkan ketegangan ini. Kemudian kita berbolak-balik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ketika kita sedang bolak-balik begitu, kita sedang bermain dengan akal kita. Begitu. Begitu. Dan kita juga sedang membuat supaya jangan sakit sini. Ramai yang sakit sini, lengahnya sakit. Cerita dia Pak Haji sakit malam-malam, tak bisa tidur, sakit. Itu saraf tu. Darah tinggi. Atau kencing manis. Banyak mengambil kimia.
nangis terus-terusan. Aduh, jadi begitu ya. Jadi oleh sebab itu memang betul kalau ada darah tinggi, ada saraf memang macam tu. Jadi ingat tu formula Pak Haji dah sebutkan tadi ni. Apa tu soda, ambil kapsul haruan, ambil plantisol, itu di antaranya. Dah cukup dah untuk tekanan darah tinggi. Itu di antaranya kita ambil. Jadi oleh sebab itu, maka bila dia sakit saraf ini, sekarang ni Pak Haji buat produk semprot saja, spray di ubun-ubun ini. Bila kita spray di ubun-ubun ini, ni spray di ubun. Namanya stroke spray. Asalnya nama stroke spray. Sekarang ni Pak Haji dah ubah dah S spray. Pasal apa? ST spray. Sebab apa? Sebab orang kata saya tak stroke, Pak Haji kena bagi stroke pula. Nak bagi tahu dekat dia, Pak Haji tak mau bagi tahu. Apa dia? Tak mau bagi tahu. Sebab apa? Takut dia bersedih. Jadi Pak Haji simpanlah. Tapi kalau tak bagi ubat, dia balik bersedih juga. Dia tak sembuh. Jadi terpaksalah bagi ubat. Ubat tu menerangkan dekat dia. Tapi dia tak faham. Dia kata apa? Pak Haji kenapa bagi dekat saya ni stroke spray? Pak Haji nak bagi tahu sebenarnya. Maaf banyak-banyak ni. Ni petanda sakit dekat sini ni. Petanda sakit dekat situ. Nak jadi stroke lah. Tak nak jadi stroke. Ya. Sebab sakit ni tegang. Nanti dia putus dia punya kapilari darah itu, arteri darah itu pecah. CVA. Jadi oleh sebab itu maka kita gunakan yang ni. Kalau kita makan lambat, spray saya di atas, alhamdulillah ramai datang sini. Datang kali pertama kena datang lagi 7 hari kemudian, datang 7 hari kedua, 7 hari yang kedua, alhamdulillah Pak Haji dah hilang dah sakit-sakitnya. Allah bahagianya Pak Haji. Ada yang mantap pisang. Oh, ini dia pisang satu sikap untuk Pak Haji. Alhamdulillah, syukur. Kemudian ada yang kata saya nak kena bayar berapa banyak kepada Pak Haji ni, wang-wang beli herba ni. Tak perlu bayar. Jadi free saja. Iya, gratis saja. Tetapi bila ada tetapi ni, menariklah. Tetapi ini cerdik ni. Apa tu? Tak perlu bayar, free. Tetapi kalau nak beri, masuk di dalam tong di luar sana, tong derma. Masuk dalam tong derma itu. Kerana dalam tong itu ialah Pak Haji nak buat sebagai pusat tahfiz sains Al-Quran. Di Yan ni. Di tempat Syekh Abdullah Al-Humairi Al-Yamani mengislamkan Kesultanan Kedah Tua dahulu. Di sini akan ada tempat tahfiz Al-Quran. Belajar sains Al-Quran. Jadi masuk ke dalam tabung tersebut. Nanti itu kita gunakan untuk membuka tempat tersebut. Kajian-kajian Al-Quran di peringkat international. Itu yang Pak Haji nak buat cita-cita tu. Jadi masukkan dekat situ. Masuknya terserahlah. Daripada RM1 pun tak mengapa. Tak ada wang tak masuk pun tidak jadi masalah. Kerana ikhlas itu ialah menanam pohon yang tidak mengharapkan untuk panen. Apa tu? Itu bahasa Indonesia. Bahasa Malaysia, menanam pokok yang tidak mengharap untuk mengambil hasilnya. Nanti ada orang-orang yang fikiran dia tu lain sikit. Dia kata, Pak Haji, kalau kita tanam pokok kita tak ambil hasil, nak tanam ambil apa? Bukan kita tanam pokok tak mengambil hasil. Untuk diri kita, kita tak fikir. Biar pokok ni kalau kita tak sempat ambil pun, dapat pada orang lain pun, alhamdulillah, syukur, syukur, syukur. Dia tak mementingkan diri sendiri. Kalau dia orang tua-tua kita dia penting diri sendiri, tak ada lah pokok-pokok durian yang 30 tahun tu. Tak ada. Anak cucu senang-senang saja ambil buah durian. Yang tanamnya datuknya dulu. Itu di antaranya. Okey, baik. Jadi oleh sebab itu kita gunakan begitu ya. Ini yang paling penting sekali untuk buka rungkaian tu. Di sini ada simpulan ni dekat kepala ni. Simpulan ini boleh nampak di mata. Mata orang tu jadi merah. Jadi merah. Sebab tu Nabi SAW pesan, kalau mata tu nampak merah, Nabi suruh bekam. Bekam cepat-cepat di sini. Tu.
Ya, itu di antaranya. Baik, Masya Allah. Kita pergi lagi pada soalan yang seterusnya. Wanita usia 48 tahun belum memiliki anak. Diagnos hasil labnya diindikasikan endometriosis. Itu di antaranya. Baik. Sebenarnya dapat anak dengan tak dapat anak ini adalah merupakan skrip daripada Allah. Penentuan Allah. Ada yang dapat anak meninggal waktu kecil lagi. Ada yang mendapat anak meninggal ketika remaja. Ada. Jadi kesemuanya ini adalah merupakan ujian Allah. Namun begitu, soalan di sini ialah apa ikhtiar kita? Itu betul. Apa ikhtiar kita? Endometriosis ini, sis, kita kena hilangkan sis itu terlebih dulu. Bagaimana cara nak menghilangkan sis yang paling mudah? Orang kata dalam bahasa yang paling mudah ialah menggunakan dipsi. Ambil dipsi. Ambil pada waktu malam, setiap malam dua. Suami pun ambil dua. Metriosis kah? Mium kah? Kista kah? Ambil dipsi. Dipsi, maksud Pak Haji, dipsi Malaysia lah yang ni ya. Ini dah cukup dah. Ini ibu segala obat yang ada hubungan dengan infertility, hubungan yang tidak ada, yang tak subur. Kadang-kadang dia subur, tapi kalau ada sis, dia tak boleh terjadi demikian. Jadi ambil saja ini, ambil waktu malam 2 kapsul. Alhamdulillah, waktu Pak Haji ada di sini, alhamdulillah 2 hari 3 hari lepas ada juga orang kata, Haji alhamdulillah dia sudah hamil. Alhamdulillah, syukur, bahagia sekali Pak Haji dengar. Ya, bukan daripada kepandaian kita, tapi kurnia Allah. Hadza min fadli Rabbi. Allah ni dia bagi kepada siapa yang dia kendaki. Ya, jadi sudah Allah nak tentukan, insya-Allah penantiannya selama ini untuk menanti kelahiran seorang anak kini telah pun tercapai dengan izin Allah. Ambil 2 saja. Ya. Maaf, ambil 1 saja, iaitu kita ambil dia punya dipsi. Tapi kalau kita ambil 2, ambil bersama dengan ambil sama apa? Albumin lah, kapsul haruan untuk mempercepatkan penyerapan. Kalau tak mau guna kapsul haruan, gunakan omega 3. Kita ada omega 3 di Indonesia, ya. Apa dia panggil GC apa? Itu di antaranya. Masya-Allah. Baik, kemudian soalan seterusnya, setelah diberikan ubat kimia sintetis, badannya lebih rentan, gampang sakit, lemah. Boleh tahu solusinya. Jadi ini terkait dengan wanita tadi. Bila dia ambil ubat untuk sis, dia jadi lemah, dia nak demam, dia jadi tak gembira. Kenapa? Sebab ubat tu ada hormon. Kalau orang tu ada hormon, macam tu. Jadi oleh kerana ubat itu ada hormon yang diberikan, dia mempengaruhi kita. Kita tidak gembira, jadi nak sakit. Bahasa di Malaysia panggil lemau. Bukan limau, lemau. Pak Haji pun tak pernah guna bahasa lemau ni. Memang ada bahasa lemau. Ada orang sebut lemau-lemau pula. Tu ada libang libu. Itu macam-macam. Itu bahasa-bahasa daerah dan sebagainya. Cuma Pak Haji nak sebutkan di sini bahawa dia jadi lemah, gampang sakit, sekejap sakit sebagainya. Yang pertama Pak Haji nak sebutkan, darah rendah. Darah rendah ni Pak Haji dah cerita dah. Dia nak kira pensan ni. Saya ni Pak Haji kenapa pensan di kamar mandi. Aduh, saya ingat nak mati dah itu. Pensan sebab ada darah rendah. Darah rendah, makan buah-buahan lagi cepat pensan. Makan buah manggis sebenarnya, cepat pensannya. Dia pusing. Makan durian yang panas pun pusing juga. Darah rendah ni cerita dia, ubah makanan saja pusing. Nak buat macam mana? Itu yang Pak Haji cerita semalam tu, guna dipsi. Dipsi itulah covernya. Ambil kurma.
Ya, jadi oleh sebab itu maka apabila kita memiliki keadaan begitu, maka kita kena ambil herba-herba. Kalau kita ambil ubat-ubat kimia, begitulah. Letih, capek, lemah, hilang semangat hidup. Akhirnya kita terpuruk, bukan tua lagi, tapi tulangnya sudah masuk, nampak macam tua sangat. Ya, nampak macam taklah macam tu, tapi macam tengkorak ni, ada tengkorak muka ni. Kenapa ni? Kenapa? Sebab pemikiran ni tak ubah. Aku apa pun nak guna ubat kimia, hancur, binasa. Cuba gunakan herba-herba, gunakan organik. Ayam tu yang kita keluarkan. Ayam kalau kimia, ayam kimia, Masya Allah, tak sanggup tengok. Kalau makan gatal-gatal. Tapi itulah yang dimakan. Dan ayam itulah penyebab utama berlakunya cyst, fibroid, kerana hormon yang disuntik pada ayam tersebut, vaksin yang diberikan pada ayam tersebut. Tapi kalau ambil ayam kita, ayam organik kita, tak ada vaksin ini. Jadi kalau ambil, orang yang gatal, hilang gatal. Kalau orang yang ambil ayam daripada yang kimia, tak gatal, jadi gatal. Kan pelik berlakunya ketidakseimbangan di situ. Jadi oleh sebab itu maka kemudian pula kalau banyak sangat pantang, itu kena ingat juga. Saya ni pantang apa Pak Haji? Jangan pantang lagi. Pantang banyak sangat ini menyebabkan kita juga lemah. Pantang ni berartinya jangan makan banyak. Kalau nak makan manggis boleh. Boleh Pak Haji, aku ni darah rendah, makan manggis boleh? Boleh, tapi jangan banyak. Tapi selepas tu kena makan ubat. Dia punya begitu. Itu di antaranya. Kemudian seterusnya, ya, apa yang penting ialah kita mengambil herba balik, ya, amal herba. Ada orang yang datang pula tanya, ni saya nak kena amal herba ni sampai kapan? Sampai bila? 2 minggu lagi? Sebulan saja lagi? Herba bukan amal begitu. Herba tu amal seumur hidup kita. Macam kita makan nasi. Saya ni nak kena makan nasi sampai bila? 1 minggu lagi makan nasi? Tak. Selagi yang bernama hidup kena makan nasi. Sebab apa? Sebab kita perlu tenaga. Begitu juga obat-obat. Kenapa perlu ambil? Sebab kita berhadapan dengan pelbagai penyakit, makanan beracun. Jadi kita perlu perlindungan pada tubuh badan kita. Macam baju yang kita pakai ni. Baju ni untuk melindungi kulit kita. Kita tak boleh bertanya, saya kena pakai baju ni sampai kapan? Sampai bila? Tak boleh macam begitu. Dia keperluan. Itu yang sangat penting. Baik, seterusnya soalan seterusnya tentang cemekam, cantingan. Masuk makan cekam. Kalau kuku kaki tu rosak, nak bagi apa sebagai mengatasi apa? Masya Allah. Ini sudah tentu kita gunakan HGH. Kita gunakan HGH saja. Kita semprot kat situ, atau boleh SJ2 kita makan. Elok baliklah kuku tu. Malam Pak Ji ajar, SJ2 tu bagus sekali untuk kecantikan. Medicure, pedicure. Untuk kuku dan juga kuku kaki. Nak tengok orang tu elok tak elok, penjagaan kesihatannya bagus tak bagus, tengok dekat kuku kaki. Kalau kuku kaki dia elok, berartinya dia jaga tubuh badannya itu elok. Jadi macam mana kalau dia makan ni, dia ada cemekam, cantingan, cemekam. Jadi kena bersih. Bersih tu bagaimana caranya? HGH ataupun ambil SJ2, semprot kat situ di dalam mulut. Tapi HGH yang paling cepat. Ya, itu di antaranya. Dan kita ada, kalau dekat sini ada satu minyak namanya Rakulit. Rakulit itu rawatan kulit. Bagus sekali, ambil letakkan dekat situ, insya-Allah dengan izin Allah. Baik, soalan yang terakhir pada hari ini ialah tentang sembelit yang teruk. Dah ambil semua dah, tapi sembelit juga bagaimana ni? Dah makan semua dah, tapi sembelit. Pelawas pun ambil, ketujuh angin pun ambil, water booster pun ambil, tapi sembelitnya tak hilang-hilang juga. Ini ni Masya Allah, dia terpaksa menggunakan cara dos yang tinggi. Kalau dia ambil
water booster itu dia kena ambil satu tutup tu, minum terus. Atau dia kena buat colon cleansing 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 guna minyak zaitun. Ini telah Pak Haji terangkan dalam kuliah yang lepas. InsyaAllah nanti kita akan bincangkan lagi, ya. Jadi kalau kita tak boleh hilang dengan herba, gunakanlah minyak. Minyak itu adalah emollient. Baik, terima kasih semua yang mengikuti program bersama Pak Haji. Kita jumpa lagi esok hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.